6 orang pegawai daripada KPDN dan HGP Negeri Selangor telah menjalankan satu operasi bersepadu berkaitan dengan satu aduan yang kita terima daripada orang ramai berkaitan dengan sebuah syarikat. Kegiatan syarikat yang menjual doh roti canai dan capati tanpa logo halal sah sejak 9 bulan lalu tumpas apabila premis itu diserbu pihak berkuasa di Setia Alam Shah Alam. Ketua Pegawai Penguatkuasa KPDN HEP Negeri Azman Adam berkata, serbuan dilakukan hasil maklumat awam mengenai penggunaan logo halal tanpa kebenaran pada pembungkusan produk syarikat itu. Menurut beliau, ketika serbuan pihaknya menemui sebanyak 1,772 kotak kosong pembungkusan doh roti canai dan capati yang tertera logo halal JAKIM. Beliau berkata semua barangan itu dirampas mengikut Perintah 4-1 Perintah Perihal Dagangan 2011 Perakuan dan Penandaan Halal Akta Perihal Dagangan 2011 iaitu menggunakan logo halal tanpa kebenaran pihak berkuasa.